Jatuhan air di Selangor diteruskan. Kabus tebal tiga beranak maut. Assalamualaikum, salam satu Malaysia. Antara paparan menarik berita wilayah petang ini, sukan layar berpotensi dibangunkan di pangkalan TLDM, Teluk Sepanggar Sabah. Turut mendapat tempat lapangan terbang Sultan Mahmud LTSM Kuala Terengganu terima penerbangan antarabangsa dari Singapura. Juga pengurus pasukan GT2, Onjaba, Jabah dipanggil polis beri keterangan kejadian menubuk pengadil pada pelawanan Johor Darul Takzim 2 menentang UITM FC. Saya Hisham Saleh. Dan juga saya Naulila Muhammad Nor. Baik kita teruskan dengan berita awal ini Norailah. Catuan air di Selangor akan diteruskan memandangkan paras ID Empangan Sungai Selangor yang membekalkan 6% keperluan air di Lebak Lang masih berada pada paras rendah. Yang Menteri Besar Tan Sri Khalid Ibrahim mengumumkan Empangan Sungai Selangor berada pada tahap kritikal dan bekalan air hanya mampu bertahan 29 hari lagi. Setakat 20 April 2014, empangan Sungai Selangor terus menurun hingga ke 40% di mana simpanan air mentah di empangan itu adalah sebanyak 89.29 juta meter padu sehari ataupun 38.82% berbanding dengan 300 235.3 juta meter padu jika empangan itu penuh 100%. Buat masa sekarang, kita terpaksa meneruskan catuan kerana paras air di empangan utama, di empangan Sungai Selangor masih di bawah kritikal dan air yang sekarang hanya mampu bertahan uh, 29 hari jika catuan tidak dilakukan. Bercakap selepas merasmikan program Jom Baca 10 Minit 2014 di Perpustakaan Raja Tun Uda di Shah Alam, beliau turut menolak cadangan Kerajaan Persekutuan menyalurkan air mentah secara terus dari Pahang. Dia tidak uh, memberi kesan walaupun cadangan itu kita telah bincangkan dan kita akan buat kajian. Tetapi... Uh, Usaha awal mestilah tertumpu kepada empangan Sungai Selangor. Lembaga Urus Air Selangor bersama kumpulan Semesta sedang giat meneroka kolam-kolam bekas lombong, terutamanya di kawasan lembangan Sungai Selangor, bagi tujuan mengepam air mentah dari kolam takungan bekas lombong ke Sungai Selangor. Kerajaan negeri akan turut bekerjasama dengan Jabatan Pengairan dan Saliran JPS untuk mengepam air sungai hasil hujan lebat di hilir untuk ditakungkan ke kolam-kolam sekitar Sungai Selangor. Dalam usaha Syabas cuba menangani catuan bekalan air, timbul pula cadangan agar penstrukturan semula air dan migrasi sistem bekalan air dilaksanakan bagi mengelakkan krisis serupa tidak berulang di masa hadapan. Isyam, dan bagi badan bukan kerajaan Forum Air Malaysia, masalah bekalan air tidak akan berlaku sekiranya pengurusan bekalan dan pembahagian air dilakukan dengan cekap dan tersusun. Lebih penting bagi Forum Air Malaysia, Kerajaan Negeri Selangor perlu mendahulukan apa yang dapat menyelesaikan masalah bekalan air yang telah terganggu sejak hampir dua bulan lalu. Dan jika pro Projek Langat dua yang mampu menyelesaikan krisis yang dihadapi rakyat ketika ini, Kerajaan Negeri tidak seharusnya terus melengah-lengahkan usaha berkenaan. Apa yang kita nak sekarang ialah uh, dalam penyelesaian yang uh, segera, yang dapat dilakukan segera. Dan okay. also uh, memang kita memang uh, berpendapat bahawa uh, projek langat tu ini memang telah terlambat. Okay, sepatutnya dia siap pada tahun 2010. Okay, disebabkan ada banyak pembalahan, ada banyak isu-isu uh, Tadi kita tadi cakap pasal isu politik, so dia telah ditangguhkan sampai sehingga sekarang. Selain kesedaran orang ramai, forum tersebut turut menyarankan pelaksanaan pengurusan permintaan air yang terbaik iaitu mengekalkan kelestarian alam sekitar daripada terpaksa bergantung kepada projek-projek pemuliharaan alam sekitar dan bekalan air bersih yang berkos tinggi. Dan ketika penduduk sekitar Lembah Kelang dan Selangor terhimpit dengan catuan air yang dibuat, di Pulau Pinang lain pula situasinya. Masih ada yang tidak menghargai nikmat itu. Tidak pernah dikenakan catuan pada musim kemarau panjang. Terdapat segelintir daripada mereka tidak prihatin untuk menggunakannya secara berhemah. Tinjauan sekitar Taman Sina, Kampung Gajah Butterworth mendapati air bersih dibazirkan sejak semalam berikutan beberapa paip pada meter air di deretan bangunan kedai yang ditinggalkan dibaiki. Difahamkan paip di lokasi ini rosak berikutan tindakan pihak tertentu mencuri meter air yang dipasang. Eh, kayang lah, kayang. Bazir. Artinya bau ni baginya. Udara segar. Sehingga tengah hari, tiada pihak daripada Perbadanan Bekalan Air Pulau Pinang (PBAPP) datang membaiki. Pulau Pinang mengenakan menekankan 0.31 sen bagi setiap 1000 liter padu untuk 35000 liter pertama. Seorang ibu tunggal bersama dua anaknya maut selepas kereta yang mereka naiki bertembung dengan semua kenderaan pelbagai guna MPV sebelum dilanggar sebuah lagi kereta. Ya, kejadian berlaku di kilometer 7.1 Jalan Pontian Besar, Parit Sikom, Pekan Nenas kira-kira pukul 10.45 malam tadi. Menurut Ketua Polis Daerah Pontian, Superintendent Zahaliman Amin, tempat kejadian merupakan jalan lurus empat lorong. Bagaimanapun semasa kejadian dikatakan berkabus tebal. Berikutan itu, kereta yang dinaiki mangsa dari arah Pontian berada di lorong bertentangan dan bertembung dengan sebuah kenderaan dari arah Parit Sikom. Akibatnya, kereta mangsa turut dirempuh sebuah kereta lain dari belakang. Mangsa Roslina Manggil, 29 tahun bersama anak lelakinya Sufi Jamaluddin, 11 tahun, serta anak perempuannya Melati Ayu Jamaluddin, 9 tahun, maut di tempat kejadian. Namun, pemandu dua buah lagi kenderaan yang terlibat dalam kemalangan itu tidak mengalami sebarang kecederaan. Seorang remaja lelaki 13 tahun ditemui mati dalam keadaan kaki dan tangan diikat atas kerusi. Dan sementara mulutnya diplasta, mayat ditemui di premis kosong yang tidak berpenghuni di tingkat satu di Taman Merdeka Batu, Berendam, Melaka. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Melaka, ACP Raja Syarum Raja Abdullah, pihaknya menerima maklumat orang awam yang hendak menyewa pejabat itu dan kemudian menjumpai mayat remaja terbabit dalam keadaan terikat. Yang mayat itu didapati diikat kaki dan tangannya serta mulutnya dan uh, merupakan salah seorang lelaki remaja yang berkurang lebih kurang 15 tahun eh, uh, 13 tahun uh, so berketurunan India dan uh, kami masih bermula cacatan lah sebab-sebab uh, mengapa uh, remaja ini tidak diikat dan menyebabkan kematian ni. Uh, tak ada apa-apa kesan yang terdapat secara kasarnya. So kami telah mengantarkan mayat itu ke hospital lah. Sebelum mayat dikeluarkan, polis mengambil masa kira-kira 4 jam melakukan pemeriksaan. Seorang bayi ditemui dibuang di dalam mangkuk tandas di flat awam Jalan Hiliran dekat Kuala Terengganu awal pagi tadi. Tindakan itu dipercayai dilakukan seorang penuntut salah sebuah kolej di daerah itu. Insiden berlaku pukul 2.30 pagi. Muhammad Syukri Abdul Ghani, 23 tahun bersama dua lagi rakannya ke lokasi dan menemui seorang bayi lelaki yang cukup sifat maut akibat tersekat dalam mangkuk tandas. Lepas tu saya naik rumah. Dan rumah tengok-tengok ada bayi. Dah, ada tandas. Ha, terkejut lah. Lepas tu saya kontak semua uh, ambulans apa semua. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Negeri ACP K. Manoharan ketika dihubungi mengesahkan kejadian seorang pelajar kolej dicaki suspek ditahan selepas ditemui terbaring dalam bilik air oleh rakan serumahnya. Bayi itu dibawa ke bilik mayat Hospital Sultanah Nur Zahirah untuk siasatan lanjut hasil berasiasat berdapati bayi tersebut meninggal dunia semasa dilahirkan. Lintas langsung ambil tempat dengan uh, dimulakan dari negeri di bawah bayu, golongan pendidik di Sabah penentu kejayaan program satu net dan sukan layar berpotensi dibangunkan di pekeran TLDM Teluk Sepanggar. Itu antara laporan yang telah disediakan. Laporan lanjut kita bersama Jovinia Jim Lajim langsung dari RTM Kota Kinabalu. Silakan Jovinia. Terima kasih Hisham dan Norlela di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Golongan pendidik di negeri ini menjadi penentu kejayaan program 1 BestariNet dalam program pembelajaran dan pengajaran pendidikan negara khususnya di Sabah. Pembantu Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Kamarlin Haji Ombi berkata komitmen pengetua, guru besar dan guru amat diperlukan bagi menjayakan pelaksanaan program berkenaan. Datuk Kamarlin menyatakan demikian dalam majlis perasmian Hari Profesionalisme Satu Bestari Net Pengetua dan Guru Besar Sekolah-Sekolah Zon Selatan di Beaufort. Berdasarkan statistik, lebih 80% guru hanya melayari kurang sejam dalam seminggu. Angka tersebut menunjukkan guru kurang mengaplikasikan teknologi maklumat dan komunikasi ICT sebagai alat pengajaran dan pembelajaran. Beliau optimis pelaksanaan satu besar net yang menyasarkan 10,000 sekolah di seluruh negara dapat melahirkan pelajar berpengetahuan dengan menjadikan internet sebagai alat terbaik dan pantas menghubungkan guru, murid dan ibu bapa menerokai kaedah pembelajaran dan pengajaran maya. Pertubuhan Peladang Negeri PPN Sabah menyokong penuh permintaan Pertubuhan Peladang Kawasan PPK di daerah-daerah supaya mereka diberi peluang untuk mengedarkan beras bersubsidi iaitu beras nasional. Pengerusi PPN Sabah Datu Muhammad Nazri Abdullah berkata penglibatan PPK dalam pengedaran beras bersubsidi itu dapat memastikan pengedaran lebih berkesan dengan menumpukan kepada golongan sasar tentu sekali kalau diberikan pertimbangan seperti ini maka kerajaan akan dapat membantu uh, masyarakat di luar, luar bandar untuk dibangunkan lagi secara langsung dan secara tidak langsung. Datu Nazri berkata demikian kepada media di PITAS selepas merasmikan Masyarakat Agung Tahunan ke-29 PPK PITAS. Beliau turut meminta kementerian berkaitan supaya memberi perhatian kepada usaha menambah baik sistem perparitan di kawasan-kawasan pertanian di negeri ini. Ini kerana sistem perparitan yang baik dapat mengurangkan kesan banjir kepada peladang. Dalam majlis ini, beliau turut mengumumkan peruntukan bagi pewujudan pusat pengumpulan hasil pertanian bagi daerah Pitas. Ekspedisi Reli Antarabangsa Borneo tahun ini berjaya melaksanakan tujuh projek komuniti di beberapa kawasan pedalaman Sabah dalam tempoh 10 minggu. Seramai 75 belia dari pelbagai negara menyertai ekspedisi berkenaan. Antara projek yang dijalankan sejak rally tersebut bermula pada Februari lalu ialah membaik pulih pusat pembelajaran komuniti di kampung Kidong di Pitas dan membina sistem graviti air untuk penduduk kampung Nibong di kota Marudu. Para peserta turut berkesempatan melakukan beberapa projek pemuliharaan alam sekitar termasuk membersih dan menanam batu karang di Pulau Mamutik, kota Kinabalu. Menurut peserta termuda ekspedisi kali ini yang berasal dari Pulau Pinang, Li Jiawei, pengalaman menyertai ekspedisi itu berjaya meningkatkan keyakinan diri beliau selain belajar mengenai pentingnya semangat setia kawan. It was like an experience because we now realize how hard the villagers get water and then so that's why we are building the gravity water system and then we made all these toilets for them. Mereka terus diraikan dalam majlis penutupan ekspedisi reli antarabangsa Borneo 14C, anjuran Menteri Belia dan Sukan Sabah Datuk Haji Taufik Abdul Bakar tetingan di Kinarut. Hadir sama Pengurusi operasi negara reli, Philip Newell. Bersempena penganjuran sukan Malaysia Sukma kali ke-17 di Perlis pada 24 Mei hingga 4 Jun ini, Menteri Besar Perlis Azlan Man mengadakan kunjungan kepada Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman bertujuan menyerahkan undangan rasmi menghadiri Sukma berkenaan pagi tadi. pertemuan kedua pemimpin negeri itu berlangsung di kediaman rasmi Ketua Menteri Sabah di Sri Gaya, Kota Kinabalu. Ketika ditemui RTM selepas kunjungan berkenaan, Azlan menyatakan Perlis selaku tuan rumah sudah bersiap sedia menyambut semua kontingen dari seluruh negara. Semua persiapan termasuk kemudahan infrastruktur dan logistik siap diatur. Beliau turut berjanji semua kontingen akan mendapat layanan memuaskan sepanjang temasa sukan itu berlangsung. Sebanyak 24 acara dipertandingkan dalam kejohanan tersebut, antaranya akuatik, angkat berat, berbasikal, badminton, gymrama, olahraga dan wushu. Sukan layar berpotensi dibangunkan dan dimajukan di pangkalan tentera laut di Raja Malaysia TLDM Teluk Sepanggar berdasarkan kemudahan dan sumber semula jadinya yang sesuai dengan sukan tersebut. Demikian dinyatakan Menteri Belia dan Sukan Datuk Taufik Abu Bakar Titingan kepada RTM selepas meninjau infrastruktur sukan di pangkalan berkenaan. Kerjasama pintar antara TLGM dengan Kementerian Belia dan Sukan serta Persatuan Sukan Berkaitan membolehkan pangkalan TLGM itu dibangunkan sebagai pusat sukan tersebut sekaligus melahirkan bakat besar dalam sukan air itu pada masa hadapan. Dan untuk memastikan Sabah akan kekal menjadi satu power base dalam sukan layar tersebut. Kita perlu menerokai segala aspek yang ada termasuk mengadakan kerjasama pintar dengan pihak tentera laut diraja Malaysia di pangkalan Sepanggar ini kerana mereka mempunyai sumber semula jadi yang cukup baik, sumber infrastruktur yang cukup baik yang tidak dimiliki oleh persatuan pelayaran Sabah ataupun kementerian belia dan sukan negeri Sabah itu sendiri. Kerjasama itu juga memudahkan usaha mencungkil bakat-bakat muda sama ada anak-anak anggota TLDM maupun penduduk setempat dalam sukan tersebut. Turut hadir dalam tinjauan ini Panglima Wilayah Laut 2 bagi Sabah Sarawak dan Wilayah Persekutuan Labuan, Laksamana Muda Dato' Pahlawan Muhammad Roslan Omar. Dengan itu sekian paparan berita dari Sabah Petang ini. Kita kembali bersama Hisham dan Nurlela di Angkasa Puri. Silakan. Ya, Jovinia, terima kasih. Dan seterusnya, kajian semula perintah gaji minimum serta projek pengkomersialan fitonutrien berasaskan sawit merupakan antara bahan sumbangan dari negeri Sarawak. Untuk laporannya, kita langsung ke RTM Studio B di RTM Kucing Sarawak bersama Emelina Muhammad Zamri di sana. Silakan Emelina. Terima kasih Hisham dan Nolela di Angkasa Puri. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Kementerian Sumber Manusia menggesa majikan dan pemain industri di Malaysia supaya turut memberi pandangan dan input kepada Majlis Perundingan Gaji Negara untuk pertimbangan dalam proses kajian semula Perintah Gaji Minimum 2012 sebelum 31 hari bulan depan. Menterinya Datuk Seri Richard Riott menjelaskan input dan pandangan tersebut boleh mengarangkumi aspek-aspek kadar gaji minimum, liputan gaji minimum, ketidakpakaian kadar gaji minimum dan perkara lain yang berkaitan. Majlis Perundingan Gaji Minimum Negara MPGN kini sedang dalam proses mengkaji semula Perintah Gaji Minimum 2012 seperti yang diperuntukkan oleh Akta MPGN 2011 yang menetapkan supaya kajian semula dibuat sekurang-kurangnya sekali dalam tempoh dua tahun. Beliau berucap pada program Klinik Sokongan Bersepadu Pelaksanaan Gaji Minimum di Miri. Beliau mendedahkan setakat bulan lepas 6588 pemeriksaan berkanun berhubung gaji minimum telah dibuat di seluruh negara dan daripada jumlah itu 179 majikan didapati tidak membayar gaji minimum dan notis pematuhan telah dikeluarkan. Sejumlah 513 aduan pekerja telah difailkan di seluruh negara berhubung keengganan majikan melaksanakan perintah gaji minimum dan daripada jumlah itu 433 kes telah disiasat dan baki 80 kes masih dalam pengendalian pegawai jabatan tenaga kerja. Entry Points Project EPP Sawit di bawah projek-projek bidang ekonomi utama negara NKEA bakal menyumbang kepada peningkatan pendapatan negara kasar industri sawit negara daripada RM53 bilion ringgit pada 2009 kepada RM178 bilion ringgit menjelang 2020. Salah satu daripada EPP tersebut ialah EPP 8 memesatkan pertumbuhan segmen hiliran berasaskan barangan makanan dan kesihatan. Industri serawit Sarawak turut terlibat dalam projek tersebut. Salah satunya melalui Sarawak Oil Pump, SOP Green Energy Sdn Bhd di Bintulu yang telah menandatangani perjanjian dengan Lembaga Minyak Sawit Malaysia, MPOB, bagi menjalankan projek pengkomersialan Fitonutrien berasaskan sawit menggunakan teknologi yang telah dibangunkan oleh MPOB untuk menghasilkan karotena dan vitamin E. Perkara tersebut dijelaskan oleh Menteri Peladangan dan Komoditi, Datuk Amar Douglas Uga Embas pada sidang media selepas majlis pecah tanah kilang fitonutrien SOP Green Energy Siam Berhad di Kidurung, Bintulu. Kilang yang menelan kos 80.4 juta ringgit dengan bantuan geran kerajaan 15.63 juta ringgit bakal siap sepenuhnya pada pertengahan tahun depan. Sementara itu bermula Ogos depan, Sarawak bakal melaksanakan kandungan 5% minyak biodiesel berasaskan kelapa sawit dalam penjualan minyak diesel yang dikenali sebagai program biodiesel B5. HOP Green Energy Sempat sedang dalam proses pembinaan loji bagi penghasilan minyak biodiesel tersebut di kilang itu nanti. Sarawak menyertai acara Jom Baca Bersama selama 10 minit secara serentak di seluruh negara bersempena sambutan Hari Buku dan Hak Cipta Sedunia 2014. Di Ibu Negeri, Isteri Ketua Menteri Puan Sri Dato' Hajah Jamilah Anu ketika melancarkan acara itu di Pustaka Negeri di Petra Jaya Kucing Berharap, program itu dilaksanakan setiap tahun bagi memantapkan budaya membaca sebagai gaya hidup harian. Menurutnya langkah inovatif untuk menjenamakan semula kempen membaca menerusi inspirasi sambutan Earth Hour mampu mengajak lebih ramai masyarakat berhenti seketika untuk memberi laluan kepada aktiviti membaca sebagai simbol kemimpinan dalam mengamalkan budaya membaca dalam rutin harian. Bertempat di Tarika Seri Keria, Kampung Siol Kandis Petrajaya, Ahli Dewan Undangan Negeri Samariang, Ajah Hasidah Said Aman Razali, mengajak masyarakat di negeri ini tidak kira profesion dan usia bersama-sama untuk membaca selama 10 minit setiap hari. Katanya budaya membaca ini dilihat mampu menjadikan seseorang itu berilmu sekaligus maju dalam hidup dalam majlis yang berasingan RTM turut menyertai program yang sama sebagai usaha menyokong inisiatif yang menjurus kepada mewujudkan masyarakat berbudaya ilmu. Terdapat pelbagai aktiviti dilaksanakan termasuk persembahan pengucapan bagi rama, teka muka surat buku, sumbangan buku oleh warga RTM dan cabutan tiket bertuah. Di Pustaka Miri pula, Menteri Muda Pendidikan Awal Kanak-Kanak dan Pembangunan Keluarga, Rosi Haji Yunus, ketika melancarkan program itu, turut berpandangan. Tapi ia membaca boleh menjadi penjana dan penggerak dalaman yang mampu memotivasikan diri. Rata-rata mereka yang mengambil bahagian pendapati program ini amat bermanfaat untuk meningkatkan pengetahuan. Program jam baca selama 10 minit ini satu program yang baik uh, untuk kanak-kanak uh, terutamanya uh, peringkat sekolah. Uh, bukan itu saja rasanya program ini boleh berlanjutan bukan hanya 10 minit tetapi agaknya kita boleh lanjutkan lebih daripada 10 minit. Dan 10 minit uh, hanyalah satu simbolik saja. Uh, tapi uh, pada asasnya uh, kalau dalam membaca 10 minit dalam story rasanya tidak mencukupi. Program ni saya rasa patut diteruskan lah, bukan hanya untuk bulan ni kan, uh, patut diteruskan sepanjang tahun lah sekiranya sebab uh, banyak manfaatnya untuk uh, budak sekolah dan bukan bukan saja untuk budak sekolah, tapi untuk yang dewasa. Warga pendidik perlu bersedia untuk mentransformasikan sistem pendidikan negara selari dengan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013-2025. Bagi merealisasikan transformasi tersebut, pengarah pendidikan Sarawak, Dato' Abdillah Adam menyeru agar warga pendidikan di seluruh negeri, khususnya di bahagian Limbang, supaya memantapkan budaya kerja cemerlang selain peranan ketua jabatan sebagai agen perubahan dalam organisasi masing-masing. Datuk Abdillah Adam berucap pada Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang Jabatan Pendidikan Bahagian Limbang bagi tahun 2013 di Limbang. Katanya peranan yang boleh dimainkan oleh ketua jabatan adalah membangunkan kompetensi tenaga kerja supaya relevan dengan kehendak organisasi, mengalpasti pasti latihan yang sesuai bagi meningkatkan kemahiran dalam kalangan warga pendidik serta mengurangkan konflik dalam kalangan warga masing-masing. Seramai 177 warga pendidik dari pejabat pendidikan daerah Limbang dan Lawas menerima anugerah masing-masing pada majlis itu latihan mencari dan menyelamat Sarex Maritim Wilayah Sarawak WISA bilangan 1 2014 di Miri akan dijalankan secara bersekala penuh pada tahap 3 dengan fasiliti SAR diaktifkan sepenuhnya. Berucap merasmikan latihan itu di Miri, Ketua Penguatkuasa Maritim Wilayah Sarawak, Laksmana pertama Maritim Ismail Bujang Pit berkata, Sarek Wilsa kali ini menguji kesiapsiagaan dan keupayaan aset bersama pegawai dan jabatan yang terlibat dalam tugas cari lamat agar lebih bersedia berhadapan dengan situasi sebenar. Latihan itu juga bertujuan meningkatkan kerjasama agensi yang terlibat selain melatih pegawai dan anggota di Maritim Rescue Sub Center MRSC Kuching serta Pusat Operasi Pusok Maritim Miri berkaitan tugas mengkoordinasi operasi cari lamat. Latihan hari ini melibatkan ujian komunikasi di pejabat APMM Miri sementara latihan di lapangan akan diadakan esok di perairan Miri melibatkan 25 buah agensi termasuk wakil dari luar sektor awam seperti Persatuan Nelayan Kawasan Miri, Petronas dan Shell. Laporan itu mengakhiri sumbangan Sarawak untuk berita wilayah petang ini. Untuk berita seterusnya, kita kembali ke Angkasa Puri bersama Hisham dan Nolela. Ya, Melina, terima kasih. Dan rakan setugas dari Sabah dan Sarawak dengan perkembangan semasa negeri-negeri. Johor juga tidak ketinggalan menyumbang laporan. Jadi kita terus saja bersama Anas Muhammad Nur di Johor Baru. Silakan. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri bersama saya untuk paparan berita dari Selatan. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Dalam usaha menggalakkan sifat membaca dalam kalangan rakyat, Kerajaan negeri mengumumkan keahlian percuma di semua perpustakaan awam seluruh negeri berkuat kuasa hari ini. Bagaimanapun, keahlian terbuka hanya untuk rakyat Johor dan mereka yang bermastautin di negeri ini. Menteri Besar Datuk Muhammad Khalid Nordin berharap usaha yang digerakkan ini membantu meningkatkan lagi minat masyarakat dengan budaya membaca selain meningkatkan jumlah pengunjung dan ahli perpustakaan. Ini bermakna yuran keahlian sebelum ini sebanyak RM5 untuk kanak-kanak serta warga emas, RM10 untuk remaja dan RM20 untuk dewasa dihapuskan serta merta. Itulah kita permudahkan uh, mereka untuk baca apa yang ada dalam library dan mungkin uh, kerajaan negeri uh, tiada halangan untuk tentukan bagaimana kita boleh tarik orang untuk datang ke library. Jadi soal keselesaan, soal keadaan library dan sebagainya, insyaAllah kerajaan negeri akan beri perhatian. Sebanyak 103 perpustakaan awam terdapat di Johor ketika ini dengan 1 juta pengunjung setahun direkodkan. Manakala jumlah ahli perpustakaan mencecah angka 350 ribu orang. Datuk Muhammad Khalid mengumumkan mengenainya selepas merasmikan program Jom Baca Bersama untuk 10 minit setiap hari di Perbadanan Perpustakaan Awam Johor, Johor Bahru. Sukar menjejak semula penyewa lama selepas berpindah daripada program perumahan rakyat PPR, kerajaan negeri memutuskan untuk melupuskan tunggakan sewa sebanyak rm ringgit. Esko Perumahan dan Kerajaan Tempatan Dato' Abdul Latif Bandi menegaskan Chanegan itu sebahagian daripada usaha kerajaan menyelesaikan tunggakan lapuk sewa rumah melibatkan penduduk PPR. Selain satu tindakan tegas akan diambil ke atas penyewa yang gagal menyelesaikan sewa rumah walaupun dikenal pasti mampu membayarnya. Tindakan tersebut susulan laporan Ketua Audit Negara 2013 baru-baru ini yang menunjukkan peningkatan tunggakan sewa rumah PPR di negeri ini bagi tahun 2011 hingga April 2013 sebanyak 3.57 juta ringgit kesan daripada laporan itu pihaknya turut bercadang menubuhkan unit yayasan pihak berkuasa tempatan di setiap PPR. yayasan itu pun boleh kita gunakanlah untuk membantu membayarkan sewa. Kita bukan sampai nak bayar sewa semua orang tapi kita akan pilih lah. supaya untuk tu kita boleh selain daripada lupus maksudnya mereka yang kurang mampu betul-betul kita macam mana kita boleh boleh itulah. Ah saya mungkin kita memikirkan cara offer Maksudnya kalau kita buat kata tu besar sangat Mungkin kita offer 50% ke apa ke itu, itu keadaan, keadaan koleksi yang kita akan buat Selain itu, pengerusi penduduk turut diseru agar turut sama membantu kerajaan dalam memastikan isu tonggakan sewa rumah PPR tidak berulang. Berhenti kerja dan memulakan perusahaan aneka kerepek, percaturan yang tidak merugikan buat anak kelahiran Felda Sungai Sayong, Kulai Jaya. Dengan sedikit pengalaman membantu perniagaan kerepek kecil-kecilan ibunya sejak kecil, Roha Muhammad, 42 tahun, terus melebarkan sayap menjadi pembekal kerepek besar-besaran Roha Food Supply. Modal hanya RM200, kini usahawan ini mampu membekalkan kerepek buatannya kepada pemborong besar sekitar Felda, Parit Raja dan juga Air Hitam Diakui field pihak FELDA banyak membantu membangunkan ekonomi dan taraf sosial masyarakat FELDA. Sebenarnya banyak peluang perniagaan ni untuk generasi kedua. Cuma rajin dengan malas saja. Bila rajin kita akan macam-macam kita boleh buat. Dekat FELDA ni macam-macam perniagaan apa benda semua kita boleh buat. Ha, FELDA pun menyokong kita. Ha. Penghasilan kerepek menggunakan ramuan istimewa turun temurun keluarga menjadikan kerepek yang dihasilkan lazat dan menyelerakan. Dengan bantuan teknologi moden yang canggih, pengeluaran kerepek Roha Muhammad sebulan berjaya melebihi satu tan. Antara produk terbaru yang diusahakan untuk memenuhi permintaan pelanggan adalah kerepek pagoda ikan bilis. Sekian paparan berita dari Selatan kembali semula kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Lapangan Terbang Sultan Mahmud LTSM Kuala Terengganu buat pertama kalinya menerima penerbangan antarabangsa. Ini melalui penerbangan tambar rendah AirAsia yang menghubungkan Singapura ke Kuala Terengganu. Ya penerbangan itu meningkatkan jumlah kedatangan pelancong luar negara ke destinasi menarik iaitu di Pulau Redang dan Pulau Lang Tengah. Pengurusi Jawatan Kuasa Pelancongan dan Kebudayaan Terengganu, Dato' Mohd Jidin Syafi berkata, penerbangan HAL terus tiga kali seminggu ini beroperasi setiap selasa, kamis dan sabtu. Sebab itu usaha-usaha kita selain daripada jalan darat dan juga jalan udara, kita berharap juga lah satu masa nanti kalau dapatkan maknanya daripada Singapura ke sini dan terus ke Pulau Redang, destinasi yang mereka nak. Jadi buat masa ini kita berterima kasih kepada Singaporean antara yang paling ramai setiap tahun datang ke Terengganu. Terutamanya di pulau-pulau uh, dan juga uh, destinasi baru iaitu di kawasan Kenyai. Sama ada melalui darat ataupun uh, inilah pertama kali melalui darat. Beliau menjelaskannya kepada media selepas sambutan ketibaan pertama penerbangan Air Asia dari Singapura ke LTSM Kuala Terengganu. Penerbangan sulung AK902 membawa 80 penumpang ini turut disambut Ketua Komersial Air Asia Berhad Spencer Lee. Tindakan terhadap mereka yang bermain layang-layang di ruang udara berdekatan lapangan terbang hingga mengganggu pesawat boleh diambil tindakan. Pengurus Penerbangan Awam di CA Kelantan, Suhaidi Yusof berkata pihaknya terpaksa menanggung kerugian sehingga rm ringgit apabila pesawat latihan dan dua helikopter rosak berikutan tersangkut tali layang-layang sepanjang enam bulan. Justru DCA Kelantan boleh mengenakan tindakan mengikut Akta Penerbangan Awam 1969 iaitu sekitar kawasan 5km dari lapangan terbang. Terbaru laporan polis dibuat di Balai Polis Pengkalan Cepah oleh pegawai pengkalan udara selepas mendapati pesawat mengalami kerosakan akibat tali layang-layang terlekat pada kipas. laporan polis yang kita buat dengan bertujuan bukannya untuk kita bagi hukuman kepada penduduk-penduduk kampung sekitar, cuma kita buat laporan polis ini untuk membolehkan pihak polis pergi kepada penduduk-penduduk kampung memberi nasihat. Ha, itu ialah tujuan utama kita. Beliau menjelaskannya selepas majlis perjumpaan bersama Wakil Kerajaan Negeri, Penduduk Kampung dan Polis di Kota Baru. Menurut Swaidi, helikopter dan pesawat akan rosak apabila tali layang-layang tersangkut pada kipas dan kemudi sehingga pesawat tidak boleh digunakan. Dalam tempoh seminggu, lapangan terbang Sultan Ismail Petra Kota Baru mengendalikan 287 penerbangan berjadual atau 1,148 sebulan tidak termasuk penerbangan tidak berjadual sebanyak 705 pergerakan. Manakala 1,674 penerbangan latihan turut menyediakan keadaan trafik udara terlalu sibuk dan memerlukan ruang yang tidak diganggu. Kesedaran pengguna mengenai kepentingan menjaga keselamatan di jalan raya perlu diperluaskan. Hal ini berikutan peningkatan kes kemalangan yang membabitkan bas ekspres. Dan menjadi keutamaan bagi setiap pengurusan syarikat bas memberi keutamaan melaksanakan aspek keselamatan jalan raya dalam kalangan pemandu pengangkutan awam itu. Ketua Pengarah Jabatan Keselamatan Jalan Raya, Dato' Dr. Tamu Weng Wah mengakui kebanyakan kemalangan melibatkan pengangkutan awam adalah disebabkan kecuaian pemandu itu sendiri. Dalam masa yang sama menyentuh mengenai cadangan pemasangan tali pinggang geledah bagi penumpang bas ekspres memang itu baik itu yang, yang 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 cadangan yang baik. Uh, sekarang hanya pelaksanaan saja ingat usah tu sudah ada. Uh, tapi akhir-akhir yang, yang terakhir itu depend on uh, uh, apa tu lah? Ah uh, peng pengguna baslah. Kalau pengguna bas you, you bagi sibel dia, dia tak pasang pula ah uh, itu sampai jadi masalah. So it it, it itulah di mana kita katakan program macam ni memberi keselesaan kepada kita. So at least ada kemudahan diberikan. Kalau tidak ah uh, pula kena enforcement pula. Setiap bas sebelum jalan, kena naik bas, polis kena check. Tapi lepas tengah jalan, dia buka balik. So, kita kena sedar bahawa kita sendiri, nyawa kita sendiri, orang yang kita sayang sendiri itu, kita kena ingat. Beliau berkata demikian ketika menghadiri program perjalanan selamat Long Shot Walk Road Safety Walk Perlis 2014 di dataran Datuk Syekh Ahmad Kangar. Program dirasmikan Exko Pertanian dan Industri Asas Tani Ahmad Bakri mewakili Menteri Besar Perlis. Bukan sahaja tidak memiliki dokumen perjalanan ke negara ini, malah bertindak mencuri beg dan alat solek dari sebuah pasaraya di Bandar Kuala Terengganu. Baik, itu padah diterima wanita warga Indonesia itu. Ekoran tindakannya, Yuli Astuti, 38 tahun, terperasa meringkut selama 18 bulan di sebalik tirai besi atas dua pertuduhan mencuri dalam pasaraya dan tidak memiliki dokumen perjalanan sah. Tertuduh dari Jawa Timur Indonesia dihadapkan ke Mahkamah Majistret Kuala Terengganu dan mengaku salah di hadapan Majistret Abdul Hai Salim atas dua pertuduhan tersebut. Mengikut fakta kes, tertuduh yang mempunyai tiga anak bekerja sebagai buruh ladang bertindak mencuri di sebuah pasaraya 6 April lalu dan gagal meloloskan diri dari kawalan pintu masuk utama pasaraya terbabit. Tertuduh dicekup pengawal keselamatan sebelum diserahkan kepada pihak polis. Tertuduh dipercayai masuk ke negara ini sejak dua tahun lalu tanpa memiliki dokumen perjalanan dan dipercayai bekerja secara berpindah randah dalam sektor peladangan dan pembinaan. Pertuduhan kes dijalankan pegawai pendakwa Miki Dustam Anak Muda manakala tertuduh tidak diwakili mana-mana bela. Sebuah kenderaan yang dipandu lelaki berusia 33 tahun yang dicaki membawa barangan belum lulus kastam ditahan. Bagaimanapun sebelum itu pemandu kereta terbabit cuba lari daripada ditahan sepasukan anggota kastam bahagian penguatkuasaan Terengganu. Pengarah Kastam Negeri, Dato' Abdullah Zawawi Abdul Latif menyatakan anggotanya terpaksa mengejar suspek sejauh 5km dan berjaya diberkas di Bandar Al-Muktafi Bilah Shah Dungun. Penahanan itu membawa penemuan 2,900 katan rokok pelbagai jenama melibatkan taksiran cukai sebanyak RM305,950. Dipercayai bekalan tersebut diperoleh dari kawasan Pantai Barat untuk diedarkan sekitar Kuala Cerengganu. Kebanyakan kes-kes di akhir ini kita akan reman Kita akan memohon reman daripada mahkamah Dan kita akan terus tuduh di mahkamah Sekiranya sahabat kesalahan Boleh dijatuhkan hukuman maksimum sehingga 10 tahun 10, 10, maaf, 10 kali nilai barang dan tidak lebih 20 kali nilai barang Atau 3 tahun penjara atau kedua-dua sekali Bercakap dalam sidang media di Kuala Terengganu Dinyatakan suspek berasal dari Selangor kini direman 12 hari kes disiasat di bawah Seksyen 116C Akta Kastam 1967. Masalah kutipan sampah yang tidak teratur hingga menimbulkan banyak masalah di Kelantan mendapat perhatian kerajaan persekutuan. Pengarah Jabatan Pembangunan Persekutuan Kelantan JPPK Datuk Makta Mustafa berkata Kerajaan Persekutuan bersedia menimbang permohonan untuk mengambil alih pengurusan sisa pepejal di Kelantan sekiranya diminta untuk berbuat demikian. Beliau mengakui Kerajaan Persekutuan ada mengadakan perbincangan bersama Kerajaan Negeri ini berhubung perkara itu namun ia masih di peringkat awal. Kerajaan Persekutuan terbuka terbuka. Ini bergantung kepada pihak kerajaan negeri. Lah. kita ni sentiasa terbuka untuk membantu kesusahan-kesusahan yang dihadapi oleh rakyat Kelantan. Beliau memberitahu media pada majlis pelancaran program rakan alam sekitar peringkat IPT sempena sambutan Hari Bumi 2014 di Universiti Malaysia Kelantan UMK kampus Kota Pengkalan Chepa lebih 20 juta ringgit setahun disalurkan kerajaan persekutuan kepada 10 kawasan pihak berkuasa tempatan PBT untuk projek kebersihan negeri. Pembukaan pusat transformasi luar bandar RTC di Kompleks Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM Kuala Linggi Masjid Tanah pada 10 November 2012 memberi kemudahan golongan nelayan dan merancangkan lagi aktiviti perdagangan tukar barang. Ya betul Tisham dan melihat kepada sambutan itu, pembinaan RTC kedua di Melaka kini dalam perancangan. RTC Kuala Linggi berharga 4.6 juta ringgit ini merupakan yang ketiga dilancarkan di negara ini selepas di Perak dan Kelantan. Golongan nelayan dan pedagang tukar barang mendapat faedah daripada perubahan RTC di kawasan ini. Mudah senang perahu pagi semua. Tak risau apa hilang. Para perahuan sini ke Indonesia tak apa jauh. Dalam berapa batu nautika, dalam 20 batu nautika je. RTC ni eh, satu perkara yang baik lah. Sebenarnya kita memberikan kemudahan kepada penduduk luar bandar lah. Macam kalau di bandar kita ada UTC dan RTC ni sebenarnya memberikan sedikit kelebihan pada penduduk luar bandar sebenarnya. Selain kompleks LKIM, bangunan berhampirannya terdapat klinik satu Malaysia, jeti nelayan, balai nelayan, stor, kantin dan surau. Esko Pertanian dan Pembangunan Usahawan, Datuk Hassan Abdul Rahman yang ditemui di RTC itu mengumumkan Melaka bakal menerima RTC kedua yang dijangka dilaksanakan di Sungai Rambai, Melaka. rasa bangga apabila Kerajaan Perkisutuan memberi kepercayaan sekali lagi kepada Melaka untuk menguruskan RTC yang kedua nanti insya Allah dan saya amat yakin RTC di Sungai Rambai akan bekerjasama rapat dengan RTC di Linggi ini. Bebas daripada sindiket penyeludupan, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan, KPDNKK akan membentuk sebuah jawatan kuasa bersepadu tegas menterinya Datuk Sri Hasan Malik. Usaha itu akan digambang bersama Jabatan Kastam, Suranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan agensi-agensi kerajaan yang berkaitan. Kerjasama sebelum ini telah membuahkan hasil dan diteruskan dalam memastikan sindiket yang masih bebas mendapat pengajaran setimpal ekoran ketirisan pihak tidak bertanggungjawab bukan sahaja membahayakan ekonomi negara bahkan memberi kesan yang tidak baik kepada masyarakat luar bandar khususnya pengusaha produk makanan barangan hasil penyeludup mereka itu kita tutup syarikat akaun dia kita tutup dan sebagainya. Ini satu pengajaran kepada jalan lain supaya jangan diulang balik cerita-cerita untuk nak mengait mengaut keuntungan dalam keadaan rakyat hari ini cuba tengok dilihat cukup harmoni. Beliau memberitahu demikian selepas melancarkan bungkusan baru tepung gandum cap bunga ros di syarikat Tanjung Pauh, Bacok, Kelantan. Hadir pada majlis ini, pengarah urusan Malayan Flour Mills MFM Berhad, Tewi Chai diiringi pengerusi eksekutif Tanjung Pauh Group, Datuk Hilmi Yusof. Syarikat ini antara pengedar pertama MFM di Kelantan dan akan memperluas bahan berasaskan tepung dengan melantik beberapa pengedar dan pemborong di bawahnya Berlangsung serentak majlis penyampaian zakat kepada 400 penerima yang terdiri daripada penduduk sekitar daerah bacok yang kurang berkemampuan. Buat itu, buat kuih hari Dengar pemberian zakat macam ni, minta-minta lain kali apa? ada boleh buat lagi lah. Memberikan ya. manfaat yang berbeda kepada semua rakyat kampung, penduduk kampung berusaha. Okey. Pelbagai usaha dijalankan untuk memperkaya modal insan dan keprihatinan pelajar membantu masyarakat yang memerlukan. Ini antaranya menerusi program bakti siswa masyarakat. Kampus Universiti Teknologi Mara UITM Perlis mengambil langkah mengembangkan program itu membantu umat Islam di Kemboja. Menurut Timbalan Rektor UITM Perlis Zainuddin Arifin, program tersebut menyahut seruan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak menggalakkan mahasiswa bersama-sama membantu masyarakat yang memerlukan bantuan. Selain itu, ia menjadi platform membentuk pelajar berfikiran lebih matang dan inovatif. Program Seri ke-6 ini merupakan inisiatif UITM dengan kerjasama sebuah badan bukan kerajaan. Program ini merupakan satu program yang memang amat baiklah kerana kalau kita tengok daripada keadaan sekeliling dia mengimbau balik kepada lebih kurang mungkin pada saya lah di saya 40 tahun yang dulu. Ya, dengan keadaan jalan masuk yang memang mencabarlah. Bila kita tengok masyarakat kampung memang apa saya rasa program ini perlu diteruskan. Pelajar yang menyertainya mengakui program khidmat masyarakat seperti ini mendedahkan mereka kepada aktiviti dan semangat kesukarelawan dan keprihatinan mereka terhadap masyarakat luar. First uh, experience saya tak pernah ada lagi lah dalam charity event. So saya tengok kat sini ada kesempatan masyarakat, um, masyarakat Islam kat Kemboja ini jadi saya nampak bezalah dengan suasana dengan masyarakat dengan Malaysia. Saya rasa dekat kampung ni menariknya bila macam kita buat benda tu bergurau royong lah. Contohnya nak makan apa semua, semua macam tolong, saling tolong-menolong. Even masyarakat kita pun saling tolong-menolong kan dengan adanya program bakti siswa yang dianjurkan pihak UITM ini sedikit sebanyak membantu masyarakat Islam di Kemboja ini meningkatkan taraf kesihatan dan juga pendidikan mereka. Sana itu juga ianya bertujuan mendidik para pelajar dan membangunkan modal insan yang lebih perhatian. Muhammad Kero Effendi Cik Wan bersama juru kamera Ibrahim Hamzah dari Kemboja untuk Berita TV RTM. seni adalah terapi itu azimat yang dipegang oleh seorang pengukir kasut kasut kayu terpakai yang sudah berkecimpung dalam bidang itu sejak tahun 1988 lagi Ahmad Ikram Muhammad Suhaili 56 tahun dari Seremban Negeri Sembilan mewarisi bakat warisan arwah ayahnya Muhammad Suhaili Ahmad yang mempunyai kemahiran mengukir kayu hanyut untuk menghasilkan arca dan perabot antik wartawan Farhana Nabila Zakaria ada laporannya Memilih seni ukiran sebagai kerjaya, Ahmad Ikram kini bergerak aktif di bawah Anna Creation bagi menghasilkan pelbagai barangan menarik daripada tiga jenis kayu iaitu cengal, tembusu dan merbau. Ilham untuk mengukir kasut pertama yang dinamakan My First Shoes datang ketika beliau merantau di Amerika Syarikat di samping simbolik untuk menceritakan perjalanan hidup serta rasa rendah diri. Guru punya art yang saya buat ni merupakan All the art ha, uh, You boleh beli daripada mana Semua all angle ha, uh, all Semua dimensi ha, uh, Jadi ni kita panggil all the art lah uh, Saya berhasrat juga nak ngajar lah Tapi belum bertemu lagi dengan orang yang nak belajar ha, uh, Saya open kalau universiti ke mana-mana ke Nak teknik kita boleh ajar teknik, tools Benda ni buat you have ada kreativiti sikit With the right tools Right material Ini boleh-boleh buat Jadi benda macam ni is Kedem yang value lagi tinggi Hasil seni ukiran sememangnya telah mendapat tempat di hati masyarakat. Namun, beliau mengharapkan agar mereka lebih menghargainya. Salah satu strategi yang dirancang bagi mempromosi serta memasarkan produk adalah dengan menyertai acara seni di pusat beli-belah. Selain kasut, beliau turut menerima tempahan daripada pihak yang berminat dengan hasil seni ukirannya yang lain seperti perabot dan barangan hantaran untuk majlis perkahwinan. Jadi sebagai rakan dan apa yang saya pandang pandangan saya ialah nilai seni ini uh, amat jarang kita jumpa sebagai uh, ya, seni ini terutama ukiran kayu. Jadi uh, saya berharap dengan uh, bulletin uh, RTM ini dapat membantulah membantu rakan kita ni Cik Ikram ni di mempromosikan lagi hasil kejayaan dia. Minatnya yang mendalam terhadap bidang seni ukiran kasut daripada kayu-kayu terpakai telah mendorong Ahmad Ikram untuk pergi ke Amerika Syarikat bagi mendalami bidang ini dengan lebih dekat lagi. Laporan Farhana Nabila dan jurukamera Azri Zubair untuk Berita RPM. Baik, surat perkembangan bola sepak tanah air. Ekoran kejadian menumbuk pengadil pada perlawanan Johor Darul Takzim 2 menentang UITM FC di Stadium MPPG Pasir Gudang Sabtu lalu. Pengurus pasukan JDT 2 On Jabar dipanggil memberi keterangan di Ibu Pejabat Polis Daerah Seri Alam pagi tadi. Hadir bersama ialah penolong jurulatih Azmi Muhammad dan pegawai-pegawai persatuan bola sepak Negeri Johor PBNJ telah dipanggil oleh pihak polis IPD Seri Alam dan saya telah memberi keterangan dan saya telah memberikan kerjasama pada pihak polis dan keterangan saya adalah selama lebih kurang 45 minit dan saya telah memberi kerjasama yang sepenuhnya pada pihak polis Kehadiran on Kehadiran ON di IPD berkenaan turut disertai penyokong-penyokong JDT yang hadir memberi sokongan. ON yang juga yang dipertua Majlis Perbandaran Pasir Gudang memaklumkan belum membuat sebarang penjelasan kepada Persatuan Bola Sepak Malaysia walaupun laporan rasmi sudah dikemukakan oleh Pesuruhjaya Perlawanan kepada FAM. Dalam kejadian Sabtu lalu, ON telah menumbuk pengadil Syukri Abdul Rahman selepas tamat perlawanan. Sementara itu di Kedah, Persatuan Bola Sepak Negeri itu KFA akan merombak pasukan liga perdananya supaya lebih mantap dalam baki saingan seterusnya. Ya, berikutan prestasi tidak konsisten yang ditonjolkan oleh pemain pada aksi sebelum ini. Setiausaha Kehormat KFA Aminuddin Omar menaruh keyakinan tinggi dengan kemasukan bekas penolong jurulatih Harimau Melayat Tan Chee Ho sebagai jurulatih menggantikan David Mitchell sang helang merah mampu bangkit pada baki lapan perlawanan seterusnya. Selain itu memperbaiki beberapa kesilapan yang dikesan menjadi penyebab aksi long lay sebelum ini. Aminuddin juga tidak menolak jadual yang ketat turut menyumbang kepada kemerosotan kepada pemain pepenatan. Dan saya telah memberi ruang yang cukup luas kepada jurulatih baru kita iaitu saudara Tan Chen Ho untuk merubah pasukan, untuk membina balik pasukan, uh, kaji dan bagaimana kita nak membentuk pasukan kita agak konsisten dalam kita berlawan dengan pasukan lawan ini. Beliau mengulas mengenai aksi lembap skuad Kedah di Alusta. Pada Jumaat lepas, Kedah tewas 0-2 kepada DRB Highcom dan menduduki tangga kelima dengan 20 mata selepas hanya menang 6 daripada 14 perlawanan setakat ini. Baik, saudara setakat ini berita-berita yang telah kami bawakan khas untuk anda untuk siaran hari ini.